Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Kapten Rais, founder dan trainer untuk program kurus viral Lemak Tu Lean. Selari dengan misi kurus tahun 2022, apa kata korang letak target untuk buang korang punya boroi, kecilkan lengan, kecilkan peha menjelang hari raya pada tahun ini. Sebab pejam celik lagi beberapa bulan je kita nak sambut puasa dan kemudian kita sambut hari raya Aidilfitri. Melalui program kurus viral Lemak Tu Lean, kita akan ajar korang nak buang boroi, nak kurus, nak dapat bentuk badan yang menarik hanya melalui pemakanan yang betul dan senaman yang efektif sahaja, tanpa menggunakan sebarang alat, sebarang produk dan sebarang ubat untuk kurus yang boleh membahayakan diri korang. Dengan bajet yang paling murah dan korang boleh buat dekat mana-mana sahaja, walaupun dekat rumah, tanpa risau apa sahaja rutin dan pekerjaan harian korang. Dengan hanya RM89 selama 7 hari dan program kita adalah money back guarantee. InsyaAllah korang akan dapat rasa perubahan dan nampak sendiri kesan dia dalam masa yang singkat walaupun selepas habis program 7 hari. Untuk bulan Februari kita hanya ada 2 batch sahaja dengan slot yang sangat terhad. Hampir 9,000 orang telah menyertai program Lemak Tu Lean ni dan 100% success rate. Tak ada seorang pun yang gagal. Lepas ni kalau korang nak bergabar untuk hari raya, tak payah lagi nak tarik nafas untuk nampak korang kononnya kurus. Untuk kaum perempuan mungkin nak pakai baju-baju lama masa korang anak dara zaman remaja dulu, boleh pakai baju yang lama balik. Slot terhad, masa terhad, korang boleh klik link dekat bawah sekarang untuk join program Lemak Tu Lean. Jangan terlepas. Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke dalam channel YouTube Rais Hamid Aris TV. Masih lagi bersama dengan YouTuber kembaran anda, Rais Hamid. Apa korang check it out now? Ya, berdu-berdu. Let's go. InsyaAllah. Hari ni aku nak pergi buat apa benda? Chiropractic yang patah-patahkan tulang tu, yang korang tengok dekat TV yang krukrak-krukrak tu. Hari ni aku akan buat session ni dekat IOI City Mall. Nama dia AQ Healing. Ni AQ Healing. Okay. Dia dekat sini yang best dia lagi macam murah sikit. So jom kita masuk. Dah, okey. So kita baru je masuk dia punya bilik dia. Okey, ni bilik dia kecil je, tak adalah besar pun. Kalau korang nak datang, korang perlu buat appointment dulu. Cawangan dia banyak, bukan dekat IOI City Mall saja. Dia ada dekat Mid Valley, dia ada dekat macam-macam. Dia ada banyak branch dia. Sampai sini nanti korang akan diberi borang declaration, declare korang ada penyakit benda lah, isi segala form apa semua. Nervous sebenarnya. Gerak takut. 9 ke 10 macam tu sakit dia. Belah kaki kiri je. Kiri saja. Peha atas ni kalau betis dekat belakang. Itu saja. 9 ke 10 tinggi. Oh, sakit. Tapi sakit ni kalau duduk dia tak sakit. Dia akan sakit masa berjalan dan berdiri. Okey, so yang ni boleh jadi DOMS lah. Yang ni pun dia ada kaitan dengan DOMS, tapi kita punya muscle sifat dia memang macam tu. Bila kita overuse ataupun overstring muscle tu, dia memang akan jadi sakit. Okey, so kalau dah kita punya posture, kalau daripada mata kasar lah memang nampak rendah. Oh, okey. Nampak rendah, lepas tu saya cakap dia boleh jadi dua sebab. Nampak dia dah masa imbalance ataupun problem which is scoliosis punya confirmation lah. Macam ni, bila duduk macam ni, mesti nampak berasa nampak rendah. Oh. So selalunya bila jadi macam ni, confirm ataupun macam kita boleh estimate depression, scoliosis macam ni. Sebab scoliosis boleh jadi dua, because of muscle, because of structure. Structure tu bone lah, right? Okey. Rasa tegang? Rasa. Rasa? Okey, so kalau ikutkan ni kita punya range untuk angkat kita punya hip at least 90 degree lah. Cik boleh pergi lebih lagi tu kita panggil hammer flexibility. Banyak rasa dekat pinggang Betul. Dekat bahagian atas pinggang tu kurang. Dia banyak rasa dekat bawah. Rasa tariknya Macam dalam kereta pun macam kepala nak syok. Dia macam nak terjatuh nak pukul dia punya berat. Tapi pukul je kat sini yang kenapa dia tarik kat sini? sebab dia punya otot tu dia asal rumah. Betul. So kalau macam saya punya muscle dia tegang ke apa ke, guna benda ni kira okey lah kan? Yang ni boleh guna, tapi lagi best kalau banyak stretch. Oh, stretching lebih bagus lah. Yang ni dia macam massage, dia macam short term. Oh. So daripada kita lembutkan otot tu, tapi otot tu sendiri lagi tenang.
Rasa panas? Oh, ada. A few moments later. It's bone cracking time. Tarik nafas, Kejut. Allahu Akbar. Kalau dia tak bunyi tak apa ke? otot tegang sangat. Oh. Memang kalau first session jarang. Jangan bunyi pula sebab dia tu Tu bunyi katil ke bunyi saya? Okay. siap. Sini. Dia punya attachment dia panjang sampai sini ITB. So ITB tu kalau runner ke orang yang jenis sport dia mudah inflame dia kat situ. Oh, itulah yang reason dia saya tangkap betul sampai dia rasa kat peha tu. Oh, okey. Bukan muscle lah tapi dia facial. So facial tu memang dia apa? Orang yang jenis kesukaan dia mudah inflame sebab dia attach dengan AC dan kita betul. Oh, okey. Alright, boleh. Okey, tak apa. Thank you. Alhamdulillah. Oh, tengok aku dah boleh jalan. Nampak? Dah okey dah. Tak ada sakit sangat dah. Sakit tu tak adalah hilang tapi orang kata dia berkurangan lah. Alhamdulillah lah sebab dia ada ajar tadi kan, ada few exercise yang aku kena buat lagi apa semua. So, insyaAllah kita akan cuba buat yang terbaik lah. Kalau ada lagi masa nanti kita datang lagi untuk next session kita bawa kita punya mak pula. Okay, so jangan lupa guys untuk share video ni. Boleh juga korang komen apa benda yang korang nak tanya, boleh tanya, nanti aku akan sediakan semua link kat bawah. So macam biasa jangan lupa tekan butang like, butang subscribe dan butang loceng untuk notification video-video daripada channel YouTube Rais Hamid selepas ini. So aku nak pergi cari bini aku sekejap. Okay, aku tengok sini tadi. Aku tak tengok kamera. Okay, InsyaAllah kita jumpa dalam next video. Assalamualaikum guys, bye bye.